Now, I've done a little bit of shopping in Thailand, but I've got to remember, you know, welcome to the real world is in Malaysia. Perhaps next season, Thailand, watch out. Pelbagai karena, pelbagai kejutan dan pelbagai lagi keseronokan apabila bersama mereka ni. Saksikan bagaimana mereka menyelesaikan segala misi yang diberi. Sememangnya menghiburkan bersama Running Man setiap Sabtu dan Ahad 8.30 malam di TV9. Di saat kehidupan mereka mula disinari dengan harapan baru. Nampak lagi? Macam mana aku tak marah dengan dia? Satu persatu rahsia kini muncul menggugat persahabatan mereka. Masalahnya masalah korang, masalah kita orang juga. Meleraikan dendam silam atau teguh bersama selamanya. Aku rasa semua perempuan pun cantik dalam dunia ni. Semua orang pun cantik. Budak Tebing 2, Rabu hingga Sabtu 9 malam, terbaru di Lestari TV3. Cinta Rakbir terhadap isterinya Bani terlalu kuat. Kya kerti ho Bani, be careful. Biarpun Bani telah tiada angkara kemalangan. Bani! Namun, adakah segalanya satu tragedi atau telah dirancang? Di Bana PR, Isnin hingga Khamis 4 petang di Sonia TV3. Ini pula Tommy. Ha, yang ini Ustaz. Bagaimana tiga orang bujang ini boleh duduk serumah ya? Sebab mengepek, engkau nombor satu. Tak dengar, tak dengar. BTS, Bujang, Tampan, Selamba. Setiap Rabu 9.30 malam di TV9. Eh, ada drama barulah kat Facebook. Ha, nak download lah tu. Ingat jangan download ataupun share laman web Cetak Rompak. Jangan. I'm here to meet with the sole guardian of ancient tales, Romli Mahmud.